dengan unit yang pertama dalam separations, iaitu distillations. Alright, so before we go further, I would like to have a brief, orang kata, idea lah what actually distillations. Can anyone share dia punya thoughts or opinion regarding to this process? Ada siapa-siapa? Hai, senyap semua. Ketua kelas mana? Kita start dengan ketua kelas. Umi kan? So what what's you understand about distillations? It's a separation of mixture by its boiling point. Alright, separations of the mixture by its boiling point. Okay, you can call kawan you untuk tambah lagi. Kumi, you can call siapa you nak suruh dia tambah. Syarah. Okay, Syarah. Syarah Izzati. Oh, lupa korang banyak Izzati kan? Okay, Syarah Izzati. Depend on upon the distribution of this component between vapor phase and liquid phase. Okay, you means involved with the phase yang berbeza lah. So, the molecule, it can be dalam ada dua, liquid phase and juga gas phase. So, Sarah, you nak call siapa to help you increase the information? Nurul Izzah Izzati binti Adnan. Nurul Izzah Izzati, okay. So, Nurul Izzah? Okay, for me, is involving the conversion. Mostly maybe is a liquid phase into a vapor. Okay. So next, Iza, who's you want to call? Hanis. Okay, Hanis, you are selected. Mana Hanis? Saya tak nampak di sini. Hanis? Ada, Doktor. Okay. Can you elaborate sedikit on the what you understand about distillation? Kawan-kawan you dah cakap dah sikit. So, saya nak tahu what you faham lah. Distillation ni adalah separation untuk kita separate mana-mana phase, contohnya antara liquid dengan vapor ke, using any kind of apa tu orang kata, bukan apparatus, sesuatu alat tu, Doktor. Contohnya macam kita nak separatekan antara methanol dengan water, kita perlukan fractional distillation lah, macam tu. Okay. Alright. So, you nak call siapa? Tak tahu, Doktor. Call je siapa-siapa kawan-kawan yang dalam list tu. Amir. Okay, Amir. Amir Zafir. Okay. Yeah. Okay. Distillation. Salah satunya adalah dia depend kepada volatility of the mixture tu. Okay. Cara kita nak separate the mixture. If the itulah je, Doktor. Saya boleh tahu. Save it. Alright. Tak apa. It's okay. You nak call siapa pula? Okay. Zaiful. Okay, Zaiful. Okay, Doktor. Kalau bagi saya, distillation ni basically adalah separation komponen dalam satu mixture menggunakan perbezaan suhu lah, yang melalui proses perbezaan? Suhu.
temperature difference melalui proses evaporation dengan condensation. Contoh je lah. Evaporation and condensation, alright. So, Zaifo, you nak call siapa? Last. I would like to call Hadi. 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 Ha? Hadi. Okay, alright. Boleh dengar tak saya? Dengar tapi sayut-sayut je. Clear tak? Clear is much better. Distillation ni dia process of heating a liquid to pass into vapor phase, then cooling the vapor in a liquid form by condensation. Jadi ikut yang saya faham. Okay. Alright, thank you for your feedback. So at least I got some point last tak kat mana you boleh faham. The rest actually from the comments ataupun opinions your friends given to me share during these sessions is mostly you tahulah proses tu apa sebenarnya. Walaupun orang kata skema jawapan tu tak berapa accurate, but the idea is there. Maksudnya saya faham lah apa maksud you. Okay. So kita akan tengok untuk distillations ni, alright. So kalau you kata distillations ni sebenarnya dia adalah unit, okay. So dia adalah unit proses lah. So kalau dekat industri, mostly dekat orang kata main distillation ni banyak digunakan adalah dekat oil and gas lah, especially untuk refinery crude oil, alright. So kalau you tengok unit operations ni, kalau kita tengok ini adalah petroleum processing lah. So I believe that benda ni you dah belajar dah dulu masa SPM tu. Cuma maybe panggilan dia tu lain sedikit lah. Okay, so kat sini kita panggil this process adalah distillations. Kalau this example saya ambil daripada crude oil distillation tower. So kalau dalam refinery of crude oil ni, maksudnya kita nak pecahkan minyak petroleum ni, alat utama yang digunakan adalah distillations. Okay, so tak semestinya distillation ni as a alat utama, tetapi untuk proses yang berbeza, it can be downstream processing. Downstream processing tu maksudnya proses purification. Alright, so macam refinery, dia punya proses distillation tu adalah dia punya main equipments lah. So ini adalah example of the di mana distillation itu digunakan. So dalam topik distillations ni, definitions definitely you kena tahu, and then general descriptions of the process macam yang saya minta you explain tadi itulah. Okay, and then kita akan tengok kepada physical concept of distillation. Okay, since you kata melibatkan liquid dengan gas, so you kena tahulah kita panggil ini adalah vapor liquid equilibrium relationship. Alright, so kita panggil vapor liquid. So dalam this process dia ada banyak unit. Kita ada flash distillation, kita ada batch distillation, kita ada continuous and rectification distillation, and then kita ada azeotropic distillation, and then this one mostly adalah unit dia. Tetapi dia punya konsep adalah dia akan bergantung kepada mixture you. Paling basic kita nak kena separate dua komponen. So these dua komponen kita namakan binary. Okay, manakala untuk multi komponen, kita ada multi komponen distillation. Dia punya proses tu berbeza sedikit lah dia punya cara tu. Tetapi concept is there. Maksudnya separations of the component menggunakan heating process lah. So nanti kita akan tengok dalam mekanism tu macam mana yang berlaku. Okay. So, untuk this chapter, there are a few part di sini. So, part yang pertama ni at the end of this classes supposed to be you are tahulah definition dan general description dan process, and then you kena tahu physical concept, vapor liquid equilibrium, relative volatility yang you cakap tadi, vaporize semua tu. So, dia bergantung kepada relative volatility, bahasa
bahasa teknikal kita panggil relative volatility. Okay, then kita akan tengok sedikit batch distillation. So then untuk second part, kita akan tengok continuous distillation. And then the third part, kita akan tengok multi-component distillation. So saya pecahkan this class kepada tiga bahagian lah. Pertama is definition dan juga principle. Yang kedua adalah proses. Kita nak tengok in terms of continuous distillations, method dia macam mana. And then kita akan tengok multi-component distillations, proses ataupun method calculation dia macam mana. Okay ke kelas? Kelaju. Kalau saya laju, you have to stop me. Boleh ke? Boleh, doktor. Doktor, cuma doktor ada share screen ke? Oh, tak nampak ke? Tak nampak, doktor. Oh, sorry. Tak nampak, doktor. Sekejap I share lagi sekali. I think ada masalah kot. Alright. Sorry, saya dah ter ni. Okay, nampak kah? Okay, nampak. So. Nampak. Oh, okay. Nampak. That's good. Nanti kalau ni you stoplah saya takut ter saya tak tercair ke macam mana. Okay. Alright, so okay, kita masuk kepada definition. So generally, kalau distillation macam you cakap tadi lah, separating. So separating, kalau you nak separate dalam sistem tu, generally dalam sistem tu, at least kalau you nak separate, mestilah kena ada at least dua komponen. Alright, so generally what the difference between distillations dengan other separation process? Distillation ni kita boleh consider dia as a chemical and thermal process. Sebab bila kita nak separate distillation menggunakan distillation ni, kita menggunakan heating sebab kita panaskan dia based on kawan you cakap tadi volatility. You dah dengar volatility, kita tengok apa itu volatility ataupun relative volatility. Alright? Sorry. Alright, so generally untuk distillations ni, kita tak perlu buat physical lah sebab dia adalah kita consider dia as a chemical dan juga ataupun thermal processing. Kenapa? Generally dalam these separations, dua komponen ni dia adalah you unable to differentiate which one is A, which one is B. Kita panggil apa tu? You tak boleh nak differentiate pun. Bila you campur tu, dia tak akan nampak beza. So A dengan B tu kita panggil apa? Tahu tak? Mixture ke, doktor? Apa dia? Mixture. Sorry, kurang dengar. Mixture ke, doktor? A dengan B tu panggilan dia. Dia mixture. Tetapi kenapa mixture tu kita tak boleh separate dia menggunakan fizikal. Kita kena guna separation. Kenapa kita kena guna distillation? Kenapa? Sebab dia ada dua komponen kan? So sorry. Homogeneous, Dr. Sekabur. Yes, because of homogeneous. So homogeneous tu maksudnya you are able to separate dia based on physical. Physical tu macam filter lah, macam you ada air teh, you ada serdak teh tu kan, partikel teh tu dengan air kan, you letak teh dalam air masak tanpa yang secek tu. So bila you nak separate secara, you boleh separate dia secara physical, betul? Sebab dia ada solid. Okay, tetapi sekiranya macam air teh dengan air kan, bila bercampur tanin tu teh tu kan yang warna kuning tu kan tanin kan, so bila bercampur dengan air dia jadi warna kuning. So you tak boleh nak separate menggunakan filter biasa macam penapis teh sebab dia tak boleh separate pun. Itu kita namakan fizikal. Tetapi in order to separate dia, kita boleh buat distillation process. Maksudnya kita separate menggunakan bantuan di assist bantuan daripada Hubble. Okay, so separating dalam konsep ni untuk distillation, definitely separating of the various component of the liquid solution. So liquid ni mestilah homogeneous lah. So dia bercampur. So you tak boleh nak differentiate which one is A, which one is B. So that's why you boleh guna distillation. Alright, so depends upon distribution of the component between vapor phase and the liquid phase. So dalam distillation ni, dia akan bergantung kepada what is the composition dalam liquid dan juga composition dalam vapor nanti.
Okay, so all component present in the both phase, maksudnya katalah kita ada A dengan B, selalunya saya akan buat mixture tu, kita ada A plus B lah. So dalam vapor pun akan ada A dengan B, dalam liquid pun akan ada A dengan B juga. Okay, so di dalam distillation ni, kita akan guna heating untuk vaporize a definite fractions of the liquid mixture in such a way the evolved vapor is in equilibrium with the residual liquid. So equilibrium ni penting supaya proses separation tu berlaku. Equilibrium ni maksudnya mol yang keluar tu akan sama dengan mol yang return back. Maksudnya mol katalah A yang akan vaporize, nanti dia akan sama dengan mol of A yang return back. So this condition pada equilibrium. Pentingnya equilibrium ni dalam separations. Okay, dia kata equilibrium of vapor is then separated from the equilibrium residual liquid by condensing of the vapor. So this is the process lah. So bila kita transform the process tu dalam block diagram yang macam you tengok sekejap eh. Macam you tengok sebelah sini lah. So kalau this one adalah block diagram distillation. So selalunya bila you dapat problem, transform the orang kata unit itu atau proses tu dalam bentuk block diagram like this. Okay, yang ni block diagram cantik, otherwise you buat block diagram betul lah. So feed you akan masuk. Alright, so di atas ni kita akan ada satu output dan di bawah kita ada satu output lagi. Okay, so dalam distillations ni, yang bawah ni kita akan panggil, kita akan panggil apa tu, stripping section. Stripping section ni adalah di antara katalah feed you masuk di sini. Bahagian bawah ni kita panggil stripping section. Bahagian atas ni kita akan panggil rectifying section. Okay, so vapor akan pergi ke atas, liquid akan pergi ke bawah. That's concept of the density lah. So kat bawah ni akan ada satu reboiler. This one adalah purposely bila liquid di bawah ni, dia akan turun balik and then kita akan recycle back ke dalam steel ataupun di dalam tower ni. Dia akan heating balik, so vapor tu akan ada balik lah, so that vapor tu akan naik ke atas. So vapor ni, bahagian atas ni, ada satu lagi kita namakan condensate. So condensate ni akan tukar vapor kepada liquid. So then kat sini output akan keluar as a distillate. So manakala kat bawah ni adalah bottom product. So yang ni you kena ingat lah, maksudnya stream akan ada feed, distillate dan juga bottom product. Okay, any questions dekat sini? Faham ke? Faham doktor. Alright. Faham, so doktor. Kenapa di sini kita akan transform liquid form kepada vapor form kepada liquid? Any answer? Agak-agak kenapa? Easy to store. Yes, exactly. So easy to store, easy to transport, because kalau vapor, you susah nak identify dia, you susah nak detect dia punya leaking dan sebagainya because dia gas kan. Tetapi in terms of the transportation, in terms of costing semua, it's good kalau you boleh transformkan dia ke dalam bentuk liquid, sebab liquid ni lagi senang you monitor. So ada bocor you boleh nampak, tapi kalau gas you susah sikit lah. Alright. So sometimes ada certain conditions kita nak orang kata purify the product at the distillate. So we return back the process kepada distillation column ni, kita namakan dia reflux. Okay, so this is the process lah. So dia return ke sini, dia akan ada reflux, nanti akan ada ratio dan sebagainya. So what the difference between stripping dan juga rectifying? Ada ni? Any question? Any answer? Sorry. What the difference between rectifying dengan stripping section? Ah, terus senyap semuanya. Agak-agak apa dia? Aminuddin, what the difference between stripping dan juga rectifying? You rasa lah.
Tak ada idea lah doktor. Tak ada idea? Rasa-rasa je, apa beza dia? Tak ada idea juga. Justa? Justa? Sorry, I can't hear you. Slow je. Oh, dengarkah? Tak, tak dengar sangat je Justa. Justa okey ke? Irsyad? Irsyad Faris. Yes. What the difference? Awak rasa lah apa apa perbezaan antara stripping dan juga rectifying? Hello, dengar tak? Yeah. Irsyad? Kita based on apa yang hello? Hello doktor dengar tak? Dengar. Rectifying tu basically dia jadi benda tu berlaku dekat setiap feed tree. Rectifying session tu berlaku dekat bahagian atas. Manakala saya rasa lah stripping tu berlaku dekat bahagian bawah. Okay. Macam tu lah kot. Saya pun tak. You rasa tu betul lah tu. Saya faham macam tu lah. Okay, good. Zaf. Audrey? Audrey Vanessa? Saya ada. Kalau macam pendapat saya, kalau dekat rectifying section tu, dia macam more volatile component is removed to that section, and then kalau dekat stripping section tu dia fluid yang down flow tu is strip of the yang more volatile component by the rising more paper. Volatile kan less volatile less volatile yang atas tu kimi no torikone na. Alright, so generally you are the stripping and you are the rectifying, right? So feed masuk dekat tengah. Tak adalah tengah, depend for the calculation you later. So the rectifying is above from the feed. So rectifying purposely to purify lagi you punya wafer tu. Maksudnya to enrichkan lagi you punya wafer. Manakala untuk stripping ni to menghasilkan more wafer lagi untuk processing lah. Maksudnya stripping ni maksudnya you you ada lagi liquid and then you nak pecahkan liquid tu lagi. So that dia akan more vapor akan dihasilkan. So the purpose is to separate di antara more volatile dengan less volatile. So katalah let's say you ada dua component A dengan B. The first step is you kena differentiate which one is more volatile compared to others. So volatility tu memainkan peranan penting dalam separations. Untuk distillation lah sebab bila you supply heat, more volatile component mana akan vaporize dulu? More volatile or less volatile? More volatile. So definitely lah more volatile component akan vaporize dulu. Our target in the separations adalah to remove as much as possible more volatile component. So that barulah separation tu bagus. Macam tu. Tetapi adalah condition-condition dia. So nanti you akan belajar condition tu. Alright? So kita go kepada that is the principle. Korang nampak ke? Nampak dah. Okay. So this one pun actually saya dah explain tadi secara ringkas. Dia ada dua method. So first method ni reflux, no reflux. Maksudnya
apa ni, dia tak apa ni, tak return back of the liquid tu lah. So satu lagi dia dia buat apa tu, reflux, supaya dia return part of the condensate tu yang bahagian atas tadi kepada distillation column balik, so that purification tu berlaku lagi sekali. So dia, it can be operate either reflux ataupun no reflux. Okay, so untuk definitions vapor liquid equilibrium ni, you kena tahu evaporation tu apa. So evaporation transform means a process liquid daripada process of the liquid tu kepada gas lah. Maksudnya initially you ada liquid and then transform kepada gas tu adalah proses evaporation. And then you kena tahu volatility. Volatility tu adalah tendency of the liquid to change form kepada gas. And then daripada sini kita akan tengok vapor liquid equilibrium. So katalah A dengan B ni, kita akan tengok berapa mole of A dekat liquid, berapa mole of A dekat gas. So nanti dia akan membentuk graf relative apa tu, vapor liquid equilibrium. Okay, so then kita akan tengok on the predictions of the vapor liquid equilibrium composition for ordinary binary mixture. So untuk hari ni kita akan tengok on binary lah. Binary ni maksudnya dua komponen A dengan B. Okay, so then kita akan tengok relative volatility of the mixture. So relative volatility tu dia ada equations, and then equations dia macam mana, apa perkaitan dia di antara A dengan B. Okay, so binary macam saya cakap tadi, dia adalah two different liquid. So we can consider A, A and B lah. Okay, this one is homogeneous mixture. Kalau non-homogeneous kita panggil heterogeneous lah. So low boiling A of the liquid A ni, by considering kata low boil boiling points of the liquid A, maksudnya liquid that vaporize easily, low boiling point or high vapor pressure lah. So kalau kita tengok ni, ini depend lah kalau you nak letak B ataupun A, mana-mana yang you ni lah. Tapi selalunya saya buat A dengan B lah supaya senang. Kalau you nak buat notation lain pun tak ada masalah. Alright. So this one is summary. So untuk distillations ni, bila kita bercakap berkaitan liquid kepada gas ni, so equations yang digunakan adalah generally Rode's law, Dalton law lah. So kalau kat sini kita akan tengok partial pressure ni adalah bersamaan dengan mole fractions of A di dalam liquid, dan juga apa tu, vapor pressure of A at certain at that temperature yang you measure. So yang ni you kena tahu, sebab daripada sini dia akan boleh derive lagi equation according to the Dalton's law. So you kena ingat ni lah, partial pressure adalah bersamaan dengan mole fractions of A dalam liquid phase darab dengan vapor pressure of A at that temperature. Okay, so yang ni, okay, then daripada sini, since kita ada P dalam satu sistem tu, at a P total, so generally pada pressure total adalah dalam sistem tu adalah partial pressure of A plus partial pressure of B, sebab kita ada komponen A dengan komponen B. Alright, so then daripada situ dia arrange partial pressure ni adalah partial pressure A adalah bersamaan dengan mole fractions of A dalam vapor phase times dengan total pressure. So kenapa Y? Y ni adalah untuk gas, kalau X adalah untuk liquid. So itu je lah you kena ingat. So tiga equation ni adalah basic equations yang perlu ada dalam distillation column. Okay. Okay. So next adalah kita akan tengok kepada relative volatility, dan juga kita akan tengok the orang kata relations di antara mole fractions tu. Kalau you tengok kat sini, ini adalah equilibrium diagram. So bila kita nak buat calculation dalam distillation, generally kita akan refer kepada equilibrium diagram. So equilibrium diagram ni adalah kita akan ambil more volatile component. So katalah kat sini more volatile component adalah A, benda yang component yang paling volatile. So let's say adalah A. So means that dekat sini paksi Y adalah more volatile component punya mole fractions untuk bahagian gas ataupun vapor. So manakala dekat bahagian X pula adalah mole fractions bagi more volatile component dalam bentuk liquid. So jangan tertukarlah. So nanti graf dia akan membentuk curve. This one adalah equilibrium curve lah.
So yang ni adalah y equal to x curve. So generally untuk distillation, dua curve ni adalah very very important. Okay, you kena tahu. Y equal to x ni tak perlu you kira pun tak apa, sebabnya kalau y adalah kalau x adalah 0.2, so y adalah 0.2 juga. So you boleh buat secara automatik, you akan buat y equal to x tu satu garis lurus saja. Tetapi untuk equilibrium line ni, dia akan memberi, you akan diberi data and then you kena plotting. So untuk this topic, kena get ready dengan kertas graf lah. Kalau you boleh, you terror guna Excel pun boleh juga. Tetapi bagi saya, it's better you guna kertas graf lah untuk you, orang kata, as a first start. Okay, so nanti get ready lah, prepare lah kertas graf, okay? Right. So untuk relative volatility of a mixture, so relative volatility ni kita akan simbol dia macam ni lah. So what's mean by AB? Maksudnya relative volatility A towards B lah. Ratio concentrations of A in a vapor to concentration of A in the liquid divided ratio concentration of B in the vapor to concentration of B in the liquid. So bila you buat dalam bentuk ni, this one is dia punya equation. So this one pun you kena ingat, relative volatility adalah YA, ini adalah mole fractions dia dalam vapor divide by mole fractions of A dekat liquid bahagi mole fractions of B dekat vapor bahagi lagi mole fractions of B dekat liquid. So bila kita pecahkan balik, dia akan jadi macam ni. So you kena ingat mole fractions adalah total adalah YA plus YB lah. Sebabnya ni equal to 1, sebab dia ada komponen A dengan komponen B. Sebab mole kan, komponen A kena tambah komponen B equal to 1. That's why dia boleh arrange dalam bentuk macam ni. Okay, so then bila kita masukkan YA tu dalam Rock's law tadi, dia akan jadi macam ni lah. Okay, so this one adalah equation, dia dah masukkan relative volatility. So yang ni how to derive. So you boleh derive lah dekat rumah nanti. So in order for the separation to be a possible, dia kenalah lebih daripada relative volatility tu mestilah lebih besar daripada 1. Okay, boleh ke kelas? Boleh, Doktor. Okay, so next adalah kita akan masuk flash distillation dengan simple batch distillations. Batch distillation. So yang ni adalah distillation tetapi dalam bentuk yang paling simple adalah flash yang orang kata tertutup ataupun sistem yang satu je, batch distillation. Kita akan tengok macam mana untuk flash dan juga macam mana untuk batch distillations. Okay, so untuk flash distillations, dia punya illustration is like this. Okay, katalah selalunya flash distillation ni sebenarnya dia tak ada, dia hanya ada satu chamber je. Okay, satu chamber di sini. So then vapor dengan liquid semua all in dalam ni. Tetapi feed you sebelum dia masuk kepada this distillation column, dia akan heat dulu, preheat dulu pada certain condition. So maksudnya yang masuk ke dalam sistem ni, dia consist of the vapor dan juga liquid. Mixture lah, liquid dan juga vapor. So then dia pump ke dalam distillations ni, dalam this chamber. So vapor akan pergi kepada bahagian atas, liquid akan pergi kepada bahagian bawah because of the density. So then vapor akan keluar here and then liquid akan keluar here. So kalau flash distillation ni, kita boleh consider dia as a single stage distillation. Single stage distillation sebab dia berlaku sekali sahaja, tanpa ada stages, maksudnya tanpa ada plate yang banyak-banyak. So this one by considering dia adalah single stage distillation. So macam mana kita nak kira berapa vapor yang keluar dekat bahagian atas, berapa yang keluar dekat liquid, yang keluar dekat bahagian bawah. So daripada sini, kalau kita tengok dalam distillation ni, benda yang paling utama yang you kena tahu lagi sekali adalah material balance. Ini kita flashback sikit-sikit lah material balance. So untuk material balance ni, dia ada dua. Satu is overall balance, satu lagi adalah element balance. Okay, so dalam separations, material balance ni memang penting sebab all the equations dia derive daripada material balance. Tetapi material balance dia simple je. You kena tahu overall dan juga element balance. Element tu A dengan B tadi tu lah.
berapa banyak A dalam stream 1, berapa banyak A dekat output stream dan sebagainya. So, untuk flash distillation tadi, okay, flash distillations ni, kita akan start dengan overall balance. So, kalau overall balance, feed adalah bersamaan dengan vapor plus dengan liquid. Kalau you tengok dekat sinilah. So, ini adalah feed dia. So, feed adalah bersamaan dengan this one vapor, this one adalah liquid. So, maksudnya what is in adalah feed, out adalah vapor, and out another is adalah liquid. So, this one is overall balance. So, then, daripada sini, kita ambil element balance tetapi kepada more volatile component saja. So, dalam distillation ni, kita hanya kira more volatile component. Okay, ingat more volatile component. So, katalah let's say kat sini, by considering A, component A, berapa A yang masuk dekat F ni, maksudnya XF, kenapa kita guna X? Sebab X ni adalah represent more fractions of A dalam liquid yang masuk. So, XA ataupun XF darat dengan F, dia akan dapat berapa A yang masuk. So, then bersamaan dengan berapa A yang keluar dekat vapor darat dengan V, berapa A yang keluar dekat liquid darat dengan L. So, then dia dia buat estrich ni adalah untuk represent equilibrium. Separation tu berlaku dekat equilibrium. So, then daripada sini, dia keluarkan satu operating line. So, this one adalah line yang pertama lah, operating line. Okay, so in order to simplify these equations, dia buat notations ataupun satu lagi orang kata inilah fractions yang you boleh buat untuk simplify the equation. So dia cakap kat sini F adalah ratio di antara vapor A yang dekat vaporize tu dengan berapa yang masuk. So F ini adalah fractions di antara vapor dengan feed. So dia letak F. Kalau you nak letak notation lain pun tak ada masalah. So as long as you tahu macam mana nak masukkan. Okay, so F equal to V over F. So then dia simplify benda ni. At the end nanti dia akan jadi satu lagi operating line yang final dalam bentuk at equilibrium. Okay, Y at equilibrium. So this one dia panggil operating line equation. So kenapa dia ni? Sebab dia kena Y equal to MX plus C. Sebab kita nak orang kata memudahkan proses lah. So equation operating line ni, you kena remember dia adalah garis lurus. So kalau garis lurus, dia mesti Y equal to MX plus C. Okay, boleh ke kelas? Boleh, Dr. Okay. So can we proceed? Any questions? So, Doktor. Alright. Okay, so daripada sini, macam mana you nak guna operating line ni? So saya cakap tadi, dalam distillation, you kena tahu Y equal to X line. Ini wajib buat. Okay. And then equilibrium curve ni wajib buat juga dengan data yang diberi. Okay. So, bila untuk flash distillations, you dah ada operating line. So, daripada sini, you akan tahu katalah XF you berapa. Dia akan bagi katalah XF dia adalah 0.5. So, you daripada 0.5 ni, you pergi kepada Y equal to X line. Pergi ke sini. And then daripada sini, you akan guna this equation. So, in order to use this equation, you kena ada dua point. Okay, point satu. Ini point X. Point Y lah, satu. And then another point lagi, X2, Y2. Betul tak? Sebab dia line, straight line. So kalau you ada satu point je, tak guna. You tak boleh buat straight line. So then, in order to plot this equilibrium, in order to plot operating line ni, you memerlukan dua point. So point yang pertama yang penting adalah, apa yang diberi selalunya XF, iaitu feed kamu. So XF, bila you masukkan ke dalam, kata let's say tadi 0.5, bila you masukkan XF 0.5 dalam this equation, dia akan memberi Y kamu 0.5 juga. That is the, orang kata the beauty of the operating line ni. Kalau you masukkan F ni, dia akan memberi benda yang sama juga.
XF 0.5, Y 0.5. So you masukkan dekat sini. Another point kat sini adalah you boleh buat either bila Y equal to 0, so X you berapa? So bila once you dah dapat this point, katalah let's say bila Y equal to 0, you dapat kat sini, bila X itu equal to 0, Y equal to 0.7 lah for example. So then you akan dapat kat sini 0 dengan 0.7. So daripada sini you plotkan kat sini, kata let's say here is 0.7. So daripada point pertama pergi kepada point 2 garis lurus. So daripada sini then you boleh dapat this one adalah X prime, this one adalah Y prime yang you nak cari. So maksudnya ini adalah more fraction yang you akan dapat pada condition flash distillation. Okay? Okay ke kelas? Faham? Okay ke? Any questions? Nah, semua dah senyap dah. Any questions you want to? Tak ada ke doktor? Okay, faham eh? Faham. Alright, good. Can we proceed? Boleh. Okay, next adalah, okay, let's see the example. Okay, jap. You guys boleh nampak slide tak? Boleh doktor. Boleh. Okay, saya takut jadi macam tadi. Alright, so katalah example dia bagi dia macam ni. Okay, katalah let's say a liquid mixture. Okay, dah colour lain pula. Okay, mengandungi consists of 70% of the heptane and then 30% of the octanes at 30 degree C is to be continuously flash vaporized at the standard atmospheric pressure. So this one is YATM to vaporize 60% of the feed. Alright. So daripada sini antara heptane dengan octane, which one is more volatile? Okay, seorang? Heptane. Huh? Which one? Amin cakap apa? Heptane kot. Okay, kenapa heptane? Sebab 70% more. Ya ke? Macam mana kita nak tahu more volatile dengan less volatile? Tengok dia chemical compound apa. Yes, correct. So, heptanes, what is the C component? Berapa C? Heptane. Heptane 7. Heptane? 7. 7. Octane? Octane 8. 8. So, macam mana kita nak tahu dia more volatile atau tak? Carbon dia. Okay, carbon tinggi? Carbon tinggi, less volatile. Carbon tinggi, less volatile. Carbon rendah, more volatile. More volatile. Okay. So, itu adalah salah satu cara sekiranya you tak tahu boiling point. Sebab carbon compositions ni, dia akan represent boiling point. Boiling point tu maksudnya berapa banyak haba yang diperlukan untuk leraikan that bonding. So, kalaulah you tak tahu what is the relative volatility, you tak tahu molecular weight of that component, you boleh tahu which one is more volatile dengan less volatile daripada carbon composition. So macam ni lah. So miss dekat sini, kamu adalah heptane. You jangan tertipu dengan composition ni tau, sebab composition ni sometimes dia akan beri untuk mengelirukan. Macam tu. Tak semestinya this composition banyak represent more volatile component. So, volatile dengan more volatile component ni, less volatile and more volatile ni is depends on the carbon composition ataupun molecular weight of that component. So, macam ni heptanes dengan octane. So, heptane ada 7, octane ada 8, means that this one is more volatile component as compared to the octane. Okay. So, daripada sini, dia akan bagi kat kamu
the equilibrium data. So macam ni lah. So this one is XA dengan YA ni adalah represent heptane. So this one adalah represent heptane, more fractions pada gas ataupun vapor, more fractions pada liquid form. Okay, so daripada sini you have to plot lah dulu. Alright. So in order to dapatkan dia punya S dengan Y, macam tadi you kena buat equilibrium tadi tu, either you remember the equations ataupun you buat daripada material balance. So you kena tahu overall balance dan juga element balance. Okay, so daripada sini dia dah cakap kat kamu, mixer ni ada heptanes adalah 0.7 lah, sebab dia 70% plus 30% is equal to 100. So equal to 1 lah. YA plus YB equal to 1. So means that heptane kat sini adalah 0.7 plus 0.3. So kita considering dalam distillation kita hanya kira more volatile component. So kita ambil 0.7. So di sini since dia tak bagi dalam equations ni berapa yang masuk, sebab kalau you ada sekadar mole fractions, you are unable to proceed with the calculations. So then you have to orang kata assume basic calculations. So yang paling senang basic calculations adalah you kira 100 mole. Katalah you kat sini dia bagi dalam bentuk mole, means that you boleh assume unit you adalah 100 mole lah, sebab dia dah bagi mole. Sebab assumption you boleh buat, kalau you nak letak 1000 mol pun tak ada masalah. Kalau you nak letak 1000 kg mol pun tak ada masalah. Tetapi kalau kg mol mass lah, you kena tukar-tukar balik. So yang paling penting adalah proses nak senangkan you punya calculation. So kalaulah mass yang diberi kat sini, kalaulah di sini di fraction ni diberi adalah mol, means that assumption you the basic ni adalah lagi senang you guna mol lah. Okay, so given kat sini XF adalah 0.7, V kamu adalah, dia dah cakap kat atas ni 0.6, sekata 60% of the V. So then V kamu adalah 0.6 times dengan 100, so dia dapat 60. So fractions kamu, vapor over V tadi, 60 bahagi dengan 100, 0.6. And then kita nak cari Y primes dengan X prime ni. So masukkan dalam equation yang sebelum ni, you akan dapat satu operating line. So this one adalah operating line bagi you punya proses. Alright, so daripada sini macam ni, so fix kamu 0.7, nampak tak kat sini 0.7, so dia letak 1 is 0.7. So another point yang you kena dapat adalah you kena buat sendirilah. So daripada sini you masukkan bila X sama dengan 0, Y adalah 1.167. So means that bila you plot kat sini macam ni tak, kalau graf, you tengoklah graf you nanti. Kalau you buat satu-satu, means that you kena tukarlah dia punya calculations. Yang paling senang bila X kosong lah. Kalau you ada panjang lagi, you boleh extend lah. Dikatalah kat sini 1.17. So you buat satu garis lurus, means that bila turun ke bawah, bila dia berjumpa pada equilibrium, ini adalah represent you punya X prime. So this one adalah you punya Y prime. Okay, boleh kelas? Okay, boleh ke? I think this one is very easy. Boleh, boleh. Okay, alhamdulillah. So next boleh adalah proses yang kedua. Tadi kita kita tengok dalam flash distillations. So proses yang kedua adalah batch distillation. Okay. Batch distillations ni dia punya konsep is macam kettle, macam apa, ceri air dekat rumah tu. So ceri air, you letak satu air dekat dalam ni, you isi pot dekat sampai maksimum lah for example kan. And then you heatkan dia. So what happen adalah this volume dia akan berubah berkadaran dengan masa, sebab you heating dia kan selama kata let's say 20 minutes untuk air to boil. So means that kat sini liquid dan juga mole fractions ni akan berubah. That's why dia guna perubahan DL, DX, mole fractions of X tu, dan juga DL. Volume pun akan berubah because of the you heatingkan dia. Okay, berkadaran dengan orang kata time lah, semakin berubah time tu, dia akan berubahlah volume dengan mole fraction ni. So that vapor dia akan pergi ni condens jadi distillate lah. So this is the concept of the batch distillation. So bila kita buat nak buat equations, so kat sini dia buat integrations lah.
perubahan liquid dan juga perubahan X ni lah berapa. So maksudnya yang dekat dalam liquid ni X tolak DX lah, X yang berubah selepas times. Sama juga dengan liquid, liquid tolak dengan DL yang berubah selepas proses tu berlaku. Volume dia akan berubah. So katalah T tu adalah 15 minit, so means that composition liquid dalam ni, volume of the liquid ni, dia L tolak DL lah. So sama juga X pun dia akan X tolak DX, X yang berubah. Okay, so bila dia derive the equations, you masuk integration semua. Okay, inilah at the end dia akan jadi macam ni. So kalau you nak tengok detail lagi, ada derivation dekat sini. I think you guys boleh tengok dekat rumah nantilah. Kalau saya explain nanti saya takut tak sempat dengan yang lain pula. Okay, boleh eh? So then dia akan masukkan relative volatility juga. Dia simplifikan balik. Rearrange at the end, dia akan dapat this equations. Equation yang kelima. Alright, so ada integrations lah. This one, so in order untuk dapat this relative volatility. So ini adalah untuk batch distillation. Kalau batch distillation, you ingat you kena ada integrations lah sedikit. Sebab the volumes dan juga mole fraction berubah according to the time. Okay, for example like this, kalau diberi ni, okay, 100 mol contain 50% and 50% heptanes dengan juga pentanes. So sama juga konsep, you kena tahu which one is volatile, which one is less volatile. So then you kena akan plot graph ni. So daripada sini, given is 100 mol, mol volatile is 40. So buat material balance, L1 equal to L2 plus apa ni, L1 ni initiate and then L2 tu liquid yang remains and then vapor yang keluar. So L2 tolak, so jadi macam ni, you akan dapat L2 berapa. So masuk integrations, you akan dapat like this equations. So then daripada sini you akan plotting, you ikutlah these equations untuk plotting graph you nanti. So sama juga daripada graph tu, bila you tengok area you untuk graph ni, you kena cari area under the curve. So this one you kena tahu dia punya ni lah, katalah I'm not sure dia punya graph ada kat sini tak ada. Okay, katalah graph dia since dia integration, katalah let's say like this, so you kena ada X1 dengan X2 lah. So this area under the curve ni adalah represent dia punya apa ni, compositions. Okay, so this one adalah average composition untuk this process lah. I think you boleh tengok detail nanti dekat rumah lah. I think you boleh apa ni, you boleh download benda ni kan. So nanti you check balik. So untuk part pertama ni, in summary, okay, what you understand? Ke saya laju sangat ke? Okay, Nurul Izzah? Ke Isyak cakap apa? I understand what is the definition of distillation. Come again, Irsyad, sorry. Ni, summary part 1, the definition of distillation. Okay, definitions. Okay, seconds. Okay. Farhan? Okay, I understand about the difference of rectifying and stripping in the distillation or separation of the components. Okay, so locations of the rectifying and stripping. And stripping, yes. Okay, tiga. So another, okay, yang ketiga. Hadif. Adik Iqbal? Asyik saya je bercakap ni. Kenalah korang juga bercakap. Flash. Flash apa tadi? Flash kolom kan? Flash apa? Something. Kolom ke distillation eh? Flash distillation kan? Eh? Adif, you duduk kat hostel ke? Tak. Saya ada dekat rumah. Oh, ya ke? Haa. Okay, so flash apa Adif?
flash apa tadi? Okay, what is important in the flash distillations? Flash distillation ni okay, dia sebelum kita pergi kepada flash distillations, kita revert sedikit, kita backward sikit, principle dulu. Okay, apa benda yang you kena tahu as a principle in a chemical in a distillation? Selain definition tadi, Isyak cakap definition. So daripada situ, apa benda yang you kena tahu untuk part one ni dalam distillations? Differences of volatility, doctor. Yes. So differences or volatility of your component. Volatility of component. Sebab you kena tahu benda volatility ni so that you are easy to do a calculations related to the distillations. Okay. Alright. Another part, another principle, apa benda yang you kena tahu dalam distillation ni? Material balance, doktor. Yes, material balance. So material balance, you ada apa? Overall balance dengan element balance. Overall balance dengan elements balance. So this one is material balance. So definitions, locations, locations ni maksudnya block diagram tadi lah. You kena tahu apa yang keluar, apa yang masuk semua tu. Rectifying and stripping. And then yang ketiga, you kena tahu volatility of the components ataupun boiling point lah bagi saya. Supaya you senang untuk buat ni. Okay. Yang keempat adalah overall balance dengan element balance dalam konsep material balance. Okay. Yang kelima, apa benda yang you kena tahu dalam distillations? Operating line dengan equilibrium line. Yes. So, another important thing yang you kena tahu adalah lines. So, kat sini saya introduce kat you adalah operating line dengan juga equilibrium line. Ada satu lagi line. Line apa? Okay, ada satu lagi line yang penting. Apa benda? Tak ingat itu. Ada satu lagi. Siapa ingat? Justas ingat tak? Line yang intersection. Line yang intersection tu ke, doktor? Intersection? Intersection ke apa? Ada satu lagi line saya cakap. Ni awak kena tahu. Yang Y sama dengan X tu ke? Yes, exactly. So, line yang ketiga yang you kena tahu adalah Y equal to X. Okay. So, ini line. Okay, yang keenam adalah you kena tahu. Barulah you masukkan tadi calculation untuk flash. Okay. Yang ketujuh adalah batch distillation process. Flash tu macam mana, batch tu macam mana. So, in overall, agak-agak boleh ingat tak ni? Boleh faham tak ni? InsyaAllah. Kena cuba. Kena cuba. I think you kena refresh lah balik and then cuba buat latihan yang dah ada dalam slide tu. You just revert, buat balik. Kalau you tak buat dalam masa sejam tu, I think lepas tu macam dia susah. Susah you nak ingat balik. Konsep distillation ni sebenarnya senang je. Dia akan follow benda yang sama je. Okay, boleh? So this one adalah part one. Nak masuk part two ke? Nak rest dulu? Ikut doktor. Ikut saya? Ikut saya, saya on je. Nanti korang lah pun nak saya bagi you rest 5 minit boleh? Ha, pergilah buat air dulu. Nak pergi semayang dulu ke? Okay, 5 minit. So kita masuk balik pukul 5.10 minit. Saya cuba habiskan sebelum, saya cuba habiskan 5.30. Okay? Okay, doktor. Okay. Alright. So we rest sekejap. 5.10 kita masuk balik.
Okay, class, can we start? Doktor, boleh tak doktor share pintu dia start dari continuous tengah masa saja. Sorry Justa, saya tak clear awak punya suara. Sorry, bukan Justa ke? Oh Izzah, sorry Izzah. Tak, like yang part ini, doktor just yang dari continuous dengan sampai multi je. The first slide ni, part 1 ni tak ada dalam Microsoft Teams. Okay, nanti saya masukkan. Okay, awak nak yang conteng-conteng ni ke nak yang fresh punya? Conteng-conteng boleh. Ha? Conteng. Alright, so I save dalam yang conteng-conteng ni. Sekejap lagi saya masukkan eh. Okay, next. Yang ni pun I think I ambil sikit je masa so that you refresh dulu. So nanti kita akan masuk calculations kelas hari Rabu. I just bagi principle je dengan material balance sebab dia agak confusing sikit kalau you betul-betul tak faham lah. Okay, sekejap eh. Okey, boleh nampak ke? Boleh, doktor. Nampak. Alright. So, part yang kedua pula, kita akan tengok continuous distillations. Yang ni kita akan tengok, it's not actually definitions sebab term tu saya dah discuss dengan you tadi. Tapi kita akan tengok what's actually mechanism happen dalam distillation. Okay, and then ada reflux ratio. So ingat tadi reflux adalah liquid yang dekat bahagian distillate return back kepada distillation column. So kita akan tengok itu adalah reflux ratio. Dia ada satu equation dekat situ. So dia panggil reflux ratio. Okay, yang kedua adalah McCaptain method dengan Lewis Sorrell. So McCaptain method dengan Lewis Sorrell ni saya akan masuk next class. And then last kali untuk bahagian this one is efficiency and minimal reflux ratio. So this one dia akan sekali. Selalunya saya akan ajar sekali benda ni. 6.3, 1.63 dengan 1.64 ni. And then kita akan tengok azeotropic distillation. So what is azeotropic? Macam mana kita classify is azeotropic? And then azeotropic ni pun banyak type. So which one is type ni, which one is type ni, you boleh differentiate daripada graph. So itu azeotropic. Alright, so part yang ketiga multi components. So saya sentuh bahagian continuous distillation dahulu. Okay. Okay, untuk continuous distillation, so macam tadi saya cakap on the rectifying. So bahagian atas rectifying ni dengan nama lain kita panggil fractionation juga. Okay, so kat sini dia adalah macam saya cakap tadilah stage distillation with reflux from simplified points of view, it can be considered a process in which a series of flash distillation. Dia macam tadi, kalau flash distillation dia ada satu suppression sahaja. Tetapi rectifying ni, dia akan ada banyak stages lah. Akan untuk this fractionation, dia akan
banyak stages. Sebab tu kita panggilkan dia fractionation. Maksudnya dia pecahkan lagi that vapor so that a very very rich of more volatile component akan ada dekat bahagian atas. Okay. Manakala dekat bawah pula adalah stripping. So stripping ni dia tunekan lagi so that bahagian bawah tu, less volatile component tu, tak banyak ada vapor ataupun more volatile component. Okay, so dia punya ni you tengoklah nanti apa tu explanation dia kat sini. Alright, so macam konsep ni, you liquid you masuk dekat sini. Okay. Ini you kena tahu. So by considering kalau kat sini dekat tengah ni kita ada tray. Kita panggilkan dia tray. So di hujung tray ni you akan nampak satu tunnel. Channel lah. Channel. So tray ni sebenarnya dia adalah perforated. Dia ada lubang. Okay. Perforated. So kalau you perasan kat sini, katalah this one dia ada banyak tray ni. Okay, katalah let's say bila you masuk, once dah masuk kat sini, pada certain temperature, more volatile component, dia akan naik ke atas. Yang warna merah ni. More volatile component. Tetapi, more volatile component ni, dia akan masuk di celah-celah perforated tray ni. Okay? Sebab dia gas. Dia vapor. So, dia boleh penetrate lah. Manakala liquid, dia macam susah nak keluar dekat sini sebab perforated ni small lah sebenarnya. Dia tak ada besar sangat. Tetapi overflow of the liquid, dia akan turun ke bawah sedikit-sedikit. Sebab apa keluar sikit-sikit? Sebab dia macam tins of the liquid yang keluar. So, bila dia kena more volatile component ni dalam bentuk vapor yang panas, so, lagi banyak more volatile component pada that liquid yang jatuh tu akan naik ke atas. That is the concept. So, bila more volatile component ni naik ke atas, dia macam bawa haba yang panas lah, something like that. Sebab vapor kan panas kan. So, dia akan brings contact lah dengan liquid ni. So, that more volatile component akan naik ke atas. So, semakin ke atas ni semakin rich more volatile component. Semakin ke bawah semakin rich less volatile component. Okay, faham eh? That is the concept of the disperforated dan juga tray ni lah kenapa dia macam ni. That is engineering design so that vapor tu akan masuk di celah-celah perforated ni, manakala liquid excess of the liquid turun ke bawah, dia membentuk thin layer kat sini, layer yang nipis so that dia memudahkan contact because this separation berlaku because of the contact between vapor dengan liquid. Vapor yang panas tu dengan liquid. So kat sini akan membentuk equilibrium so that gas akan naik dan sebagainya lah. Dan proses ni akan berulang. So macam saya cakap tadi, kita ada satu lagi conditions adalah reflux. So reflux ni dia akan return certain of the liquid daripada condensate ni kan, vapor kepada liquid, dia akan return certain of the composition, certain of the volume ke dalam distillation column purposely untuk purifykan lagi component. Okay, so either the total reflux, katalah total reflux maksudnya D ni akan kosong. Total reflux maksudnya all the liquid return back to the chamber. So at total reflux D adalah kosong. Itu yang you kena tahulah. Okay, ke bawah ni bottom product kita ada reboiler. So that reboiler ni akan heatkan lagi liquid you. So at the bottom ni nanti dia akan jadi very orang kata whiskers of the liquid lah. Because more volatile component dah naik and then yang tinggal kat sini adalah less volatile component sahaja. Okay. So itu adalah mekanism yang berlaku. So make sure you are able to elaborate what happened between the stages dan sebagainya. Okay, so daripada sini, macam saya cakap tadi, material balance penting dekat distillation, separation sini lah. So kita akan ada overall balance, kita ada elements balance. Okay, kenapa? Sebab this overall dan element balance ni akan membantu awak untuk derive operating line. Okay, macam kita tengok flash tadi kan. Operating line dia adalah derive daripada material balance dengan element balance ni. Daripada overall balance dengan element balance. So, dalam distillation nanti, kan macam saya cakap tadi ada line kan. Line yang kat banyak operating line ada equilibrium line. Lepas tu kita ada Y equal to X line. Operating line ni akan ada dua lagi line. So, kita akan ada Y
ends line dengan warp X. Sorry Allah. Kita akan ada YM's line. So YN ni adalah represent operating line bagi bahagian rectifying. Okay, manakala YM adalah operating line bagi stripping. So in order to orang kata derive these equations, you kena tahu material balance ni. Okay, material balance yang pertama. Okay, kalau kita tengok kat sini, macam saya cakap tadi lah, kita ada distillation tower ni, and then kita ada number of the tray ataupun plate. Kat sini ada banyak. So daripada atas ni, sebab atas ni adalah rectifying, kita letakkan dia as N. Okay, so tak kisah you nak letak apa sebenarnya, tapi as long as you dapat differentiate di antara rectifying dengan stripping. So katalah saya letak kat sini untuk rectifying, saya letak N. So N ni sebenarnya represent number of the stages. So kat bawah ni adalah N minus 1. So N minus 2 dan seterusnya sampailah dia tukar N ni untuk represent bahagian stripping lah. Okay, so katalah kat sini you by considering, and then this one adalah fit you lah. By considering kita ambil material balance dekat N line ni, dekat N column ni, N tray ni. So yang naik ke atas ini adalah liquid, gas. Yang turun ke bawah ini adalah liquid. So kalau saya besarkan, so N yang naik ke atas adalah vapor, yang turun ke bawah adalah liquid. Okay, so kat sini by considering sebab kita kira mole fractions of the more volatile component, so yang naik ke atas ni adalah YN sebab ini pada tray N. So manakala yang keluar daripada sini adalah liquid N yang keluar kat sini. So katalah kat sini ini adalah tray N plus 1, so yang keluar kat sini adalah YN plus 1. So yang turun kat sini adalah LN plus 1. Okey, boleh ke kelas? Faham ke sampai sini? Boleh, sir. Boleh, boleh ulang balik, kata. Boleh ulang balik. Okey, sekejap saya cari eraser sekejap. Kat mana eraser saya ni? Okey, sekejap start sini. Okay. Tadi kita ada block diagram, right? So saya tak full screen, boleh saya buat macam ni sebab ada eraser, senang sikit. Okay. Alright. Okay. So this one adalah distillate. Okay. Bahagian atas lah. So yang ni kita consider stages N. Okay. You nak letak nama notation lain pun tak kisah. Tapi saya letak je lah N supaya senang kita standardize. Okay. Kat atas ni adalah stage N plus 1. So atas ni N plus? Plus apa? Plus 2. Plus 2. Okay. So dekat bawah ni N? N minus 1. N minus 1. So dan sebagainya lah, N minus 2 dan sebagainya. Saya tak buat panjang lagi lah. So untuk kira material balance, sebenarnya you boleh je ambil daripada stages yang mana. Tetapi nak senang, kita akan kira dekat these stages. Okay. So kita akan guna these stages. Okay. So N, bila you transfer dia dalam bentuk macam ni, ini adalah stage N. Alamak, tak cantik lah pula. N. So, vapor akan naik ke atas, betul? Betul, doktor. Betul. Betul. Akan turun ke bawah, kan? So, kat sini, yang naik ke atas adalah considering Y, more fractions of liquid. More fractions of more volatile component. Okay, sebab dia pada stage N, kita namakan dia YN. Betul tak? Betul. Okay, kat sini pula adalah liquid yang turun daripada stage ni, LN, jumlah dia. Okay, so kat sini YN, kalau total VN. Kalau kat sini LN,
dia akan jadi xn. Kan? Betul. Faham ke? Betul, faham. Okay, so saya padam yang ni sikit. Okay, next adalah, kita sambung lagi sikit. Okay, saya besarkan sikit. Ini adalah n plus 1 tadi kan? So means that yang naik dekat sini adalah y n plus 1 and v n plus 1. Faham eh? So yang dekat sini ln plus 1 dengan xn plus 1. Okay, boleh eh? You kena faham dia punya notation ni je. Faham. Every sebab stage maksudnya. Ah, stages. Pada stage tu. Okay. So then daripada sini, dia kata kita akan assume molar overflow constant. So maksudnya apa sahaja yang masuk dekat sini adalah asal dia daripada sini. Vn ni adalah bersamaan dengan Vn plus 1 bersamaan dengan Vn minus 1. So whatever gas yang masuk daripada sini ni adalah sama je sebenarnya. Faham tak? Dia kata molar constant. Molar constant. Ini adalah ideal lah, ideal condition, sebab kita calculation selalunya kita calculate pada ideal condition untuk create dia punya equation. So Yn yang masuk kat sini sebenarnya sama, Vn ni sebenarnya sama je dengan Vn plus 1. So whatever yang keluar kat sini sama je sebenarnya, dia akan masuk ke sini, masuk ke stages ni. Okay, so dia kata at a molar constant overflow ni Ln plus 1 sama dengan Ln sama dengan Ln minus 1. Manakala Vn pula adalah Vn minus 1 adalah sama dengan Vn sama dengan Vn plus 1. By considering this one adalah conditions untuk molar overflow. So negligible of the heat loss, negligible of the heat of the mixing, equal or close heat of vaporization. Sebab kenapa? Bila dia vaporize, amount yang masuk dekat sini, yang keluar dekat sini akan sama dengan dekat sini, V ni, volume ni. Sebab benda yang sama kan? Boleh imagine tak? Boleh, Doktor. Faham. Okay. Sebab benda yang sama, naik je kan? Vapor yang naik, volume dia tetap tak sama. Liquid pun sama juga. Ln plus 1 akan sama dengan Ln, akan sama dengan Ln minus 1 nanti kat bawah ni. 3N minus 1 ni. Okay, this one dalam bentuk V dengan L. Ingat eh, V dengan L. Maksudnya vapor dengan liquid. Nanti akan ada conditions, dia akan berubah sedikit. Okay. So daripada sini, okay. Okay. So daripada sini, kita akan buat material balance. Okay. So, katalah kat sini, Vn, so sorry, dia adalah plate N. Okay. So vapor kat sini adalah Vn. So Vn ni adalah bersamaan dengan input sama dengan output. Okay. Input dia adalah N. Hah? Input sama dengan output. Vn adalah N lah. N. N? Kenapa pula N? Vn adalah volume. Volume yang keluar daripada sini, input ni kan? This one output kan? Output sama dengan input kan? Kita input sama dengan output. Okay. Betul tak? So pada n stage ni, yang keluar dekat sini adalah Vn, betul? Okay. Vn adalah bersamaan dengan? Vn. Oh, Vn plus 1. Ln. Ln plus 1. Sebab sini adalah stages N, betul? So, liquid yang keluar dekat betul. Sini adalah Ln. Ln. Ln kan? Tetapi Ln ni yang masuk ni adalah Ln plus 1 adalah bersamaan dengan Ln, betul tak? Betul. So, input sama dengan output. Ya, output yang keluar adalah Vn sebab Vn ni naik. Tetapi yang masuk kepada Ln ni Ln plus 1. Okay, and then ada satu lagi. Which one is, which is yang keluar dekat bahagian
distillate plus D. Faham tak macam mana dapat D tu? Okay. Katalah this one is N, betul? So, kat sini adalah VN. Kat sini adalah LN. Yang masuk kat sini adalah LN plus 1. And then, yang keluar dekat sini adalah distillate. This one adalah bottom. Ni kan feed kamu kan? Feed kan? Okay, cuba tengok betul-betul. So, VN adalah yang keluar. Alright. Yang masuk adalah LN plus D. Okay, yang keluar lagi kat mana? Siapa dapat? Siapa dapat dia punya ni? Doktor macam mana, doktor? Hah? Semula, doktor. Boleh ulang. Semula eh. Okay, maybe you tak nampak kot kalau dekat LDN ni. Sekejap eh. Kita buat satu lagi ni. Okay. Katalah this one is distillation, betul? Okay. Katalah this one is N stages. Okay. This one adalah distillate. Mama guna. This one adalah bottom. Okay. Sekarang ni kita nak buat material balance dekat N. Okay. Okay. Apa yang masuk, apa yang keluar. So definitely dekat... Sekejap eh. Saya punya PowerPoint pula ada problems. Okay. Sekejap. Nampak ke kelas? Nampak. Nampak. Okay. Kita nak buat material balance dekat N eh. Okay. Stages N. So yang keluar dekat stages N adalah apa? VN. VN. Okay. VN. Okay. Yang keluar dekat, yang masuk dekat stages N adalah? LN plus 1. LN plus 1. Okay. So kalau kita buat kat sini, N plus 1, ini adalah VN plus 1. Betul? Betul. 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 Alright. So kalau kita tengok overall balance, bukan overall balance, balance dekat N ni, okay, daripada sistem ni sebab dia closed system. Sebab dia apa ni, keluar ada dua, masuk ada satu. Bila kita consider N stages ni, so by nak buat material balance dekat N ni, VN adalah bersamaan dengan yang masuk adalah LN plus 1 plus apa lagi yang keluar daripada sistem ni. You nampak tak? D. D lah kat sini sebab VN ni dia akan masuk, masuk kan? Tetapi ada yang keluar dekat bahagian D. Faham tak? Doktor. Ya. Kalau stages dekat atas pun D tu kita masukkan dekat output tu lah. Ya. Kalau you nak buat stages N plus 1 pun, okay, yang keluar kat sini adalah VN plus 1. Betul tak? Yang masuk, yang keluar dekat sini LN plus 1. Betul tak? Yang masuk kat sini adalah LN plus 2 for example kan? So kalau you buat material balance dekat sini, kalau kita tengok dekat sini kan, so VN plus 1 ni adalah bersamaan dengan berapa yang keluar dekat sini adalah LN plus 2 yang masuk, and then yang keluar adalah D. Sebab D ni akan keluar daripada sistem. Nampak tak? Nampak. Nampak. Ada yang tak nampak tak? Ada yang ni tak? So, kalau you buat apa tu LN plus 1, apa ni VN plus 1 kan, kita cakap molar constant kan? At the end nanti dia akan jadi VN juga. This one pun dia akan jadi LN plus D. Sebab dia sama. Kan volume tu kan sama kan, dia cakap molar consideration tadi kan, molar constant kan, so dia akan, you boleh tukar balik lah. Tapi you kena tahu apa yang keluar, apa yang masuk. Okay, so ini adalah you akan buat, this one adalah equation yang pertama. So daripada equations ni VN, so LN plus 1 plus D, so
daripada sini dia masukkan this one adalah overall balance, overall balance pada stage N. Lepas tu dia masukkan element balance. So element balance pada pada VN ni dia letak VN mole fraction YN ni times dengan VN. So LN plus 1 dia letak XN plus 1. D adalah mole fraction at the distillate. Okay, kenapa kat sini dia letak D ni X bukan Y? Kenapa? Faham tak? Kelas okey ke? Sebab dia keluar. Kenapa D bukan Y? Kan vapor kan kita letak Y kan? So kenapa D? Kenapa D pula dah? Kenapa X? So masuk sign untuk berhenti lah tu. Sebab reflux. Okey, sebab apa? Syairah? Dia keluar dekat bottom. Itu top lah sayang. Sorry. It's okay, tak apa. Sebab ni reflux kot. Reflux. Kita tak masuk lagi reflux tau. Ini bahagian distillate. Reflux tu return back kan? Distillate ni maksudnya keluar. Okay, kenapa kita letak Y? Kita letak X. D, X. Kita kenapa? D tu is distillate. So supposed to be vapor, right? Okay, kenapa kita vapor tu kita tak letak Y? Kita letak X. Sebab dah petang kot, tak boleh nak fikir lah. Saya rasa vapor yang keluar tu dia datangnya daripada LN yang jatuh tu. Macam faham tak? LN yang jatuh? Sebab distillate is in liquid form. Yes, exactly Farhan. Thank you. So, kalau you tengok dekat sini, kan kita ada condenser ni kan? Okay, so this one is vapor yang masuk. Why? Tetapi di sini vapor tu dah ditukarkan kepada liquid, kepada X. Perasan tak? So D ni yang keluar dekat sini, kita tak akan darab dengan Y sebab Y is more fraction dalam bentuk vapor. So kita darabkan dia dengan X sebab dia adalah more fractions dalam bentuk liquid. So dia adalah XD. Okay, boleh kelas? Boleh, doktor. Alright, good. So either you remember the equation, tapi saya lagi prefer you derive sebab you akan lagi faham. So, this one is overall balance pada N stages. This one is element bila you dah masuk element balance. So, daripada sini, sebab kita nak cari YN, so maksudnya kita nak tahu pada stages-stages berikutnya tu, what is the mole fractions of the more volatile component? Pada YN, YN plus 1, berapa mole fractions dia? So that's why kita transform this equation kepada equation yang ada YN dekat depan. So YN as a pemalar lah. So dia bahagi. So bahagi dengan LN, bahagi dengan V lah, semua macam tu. So then daripada sini dia replacekan LN ni, boleh replace LN plus 1. So that's why kat sini dia jadi LN. Jangan tanya saya pula kenapa LN. Because takdilah molar, constant molar flow rate. That's why LN plus 1 ni dia sama dengan LN. So cuma X ni dia tak ubah sebab mole fraction setiap stages tu berbeza. Okay eh? Boleh eh? Boleh, doktor. Alright, good. So sama juga, okay, tadi adalah kita kira sebab kita nak buat operating line bagi bahagian strip rectifying. Okay, now menggunakan material balance juga, kita akan buat operating line bahagian stripping pula. Okay, konsep yang sama juga. Kita considering nilai M, maksudnya stage M. Kalau you nak buat B pun boleh, C pun boleh sebenarnya, tapi just nak differentiate di antara stripping dengan rectifying. So saya letak kat sini bahagian stripping, stages dia adalah M. Okay, so kat sini adalah M minus 1 lah, dan kat atas ni M plus 1. Okay, so yang keluar dekat sini adalah bottom. Alright, so sama juga vapor yang naik kat atas ni adalah YM. And then kat sini adalah VM. Yang keluar dekat sini adalah liquid LM. X adalah XM. Okay, so yang kat sini adalah LM plus 1,
and then X adalah XM plus 1. Okey, boleh ke? Boleh ke kelas? Boleh, Doktor. Pelan-pelan. Boleh, Doktor. Boleh, Doktor. Alright. So, bila kita nak ambil material balance dekat M ni, okay, yang keluar adalah YM, sorry, VM ikut tu, okay, yang keluar, okay, yang masuk adalah LM plus 1 plus bottom. Eh, terbalik kot saya ni. So, bottom is W. Oh, bukan. Tolak. Minus. Faham tak? Okay, cuba tengok dekat ni. Okay, yang keluar adalah VM dan juga bottom. So, bottom ni kat sini saya buat intonation is W supaya nanti you senang. Okay, W. Alright. So, yang keluar adalah VM dan juga W. Yang masuk adalah LM plus 1. So VM adalah bersamaan, okay, W plus VM adalah bersamaan dengan LM plus 1. So bila kita ubah kepada VM, LM, okay, VM plus 1 sama dengan LM plus 1. Okay. Yang keluar masuk VM masuk LM plus 1 sama dengan plus W. Okay, betul tak? Okay, boleh tak korang? Doktor, yang W tu is the bottom ke? Bottom. So, maksudnya, okay. The cost. So maksudnya the for the sweeping, the concept is almost the same macam yang dengan rectifying. Yes, sebab konsep dia tetap material balance. So kita buat material balance pada stages M by considering apa yang masuk, apa yang keluar, input ikut to output kan. So output kat sini kita sebab kita tengok on the volume kan. Kita tengok on the volume. So volume kat sini yang yang keluar adalah VM, yang masuk adalah LM plus 1, yang keluar adalah W. Okay, dah. Come again? Kenapa? Okay kah? Ha, okay. Oh, betul. Boleh kah? Boleh, Doktor. Yang lain okeykah? Okey saja, Doktor. Yang keluar VM, lepas tu yang masuk LM plus 1. Lepas tu yang keluar W tu keluar. Ah, W tu memang keluar balik, keluarlah. VM tu masuk. Macam tu. Dia punya. Okey. Ni kalau kita tengok ni, okey. Okey. Kalau konsep asal feed kamu masuk betul. Okey, yang keluar adalah distillate. Yang keluar adalah W dekat bottom. Betul eh? Betul. Ya, betul. Okey. So now kita abaikan dulu fix ni sebab kita nak buat dalam sistem. Kita nak buat stage material balance. Kalau kita buat N tadi, so yang keluar dekat sini adalah VN. Yang masuk dekat sini adalah LN plus 1. Okay, kalau kita tengok dekat sini, ini saya buat material balance, refresh balik yang tadi. Kalau kat sini, okay, yang masuk adalah LM plus 1 sama dengan yang keluar adalah VN plus D. Betul tak? Betul. Yang masuk pada stage ni, okay. And then yang keluar kat sini adalah VN dengan D. Betul? So nanti betul, kita betul. Adjust lah balik benda ni kan? So kalau kita buat dekat sini pula M, okay,
yang keluar dekat sini adalah Vm, yang masuk dekat sini adalah Lm plus 1. Okey, yang masuk adalah Lm plus 1 sama dengan yang keluar adalah Vm plus W. Betul tak? W. Betul. Okey, sekarang je lah. Faham. Alright. So, daripada sini nanti, barulah you masukkan. Kalaulah Xn plus 1 ni, dia akan jadi Xn plus 1 darab dengan Ln plus 1 sebab kita nak buat element balance sama dengan Yn Vn plus Xd darab dengan D. So, nanti kita adjust lah sebab kita nak Y. Okay, so, sama juga dekat sini. So, kat sini Xm plus 1 Lm plus 1 sama dengan Vm plus XWW. Okay. Yang ni adalah element balance kepada more volatile component dekat bahagian stripping. Yang ni adalah elements balance kepada more volatile component dekat bahagian rectifying. So, daripada sini, kamu akan dapat dua equation. So, satu is dalam bentuk Ym. Satu lagi dalam bentuk Vn. So this one adalah operating line bagi rectifying. This one adalah operating line by stripping. Okay, kenapa pentingnya ni? Nanti next class saya akan tunjukkan kenapa pentingnya this line ni untuk memudahkan calculations. Dah masuk example dah. Okay, boleh? So any questions? So saya nak stop sini so that nanti minggu depan another class kita akan masuk calculation macam mana nak gunakan this operating line. Okay, boleh? Boleh, doktor. Boleh. Alright. Okay. So okay, saya akan masukkan this slide yang tadi tu dalam dalam Microsoft Teams. So nanti you boleh download lah. I think this one recorded so that you boleh refresh balik. So in the same time, saya nak you buat exercise sedikit lah so that bila kelas hari Rabu tu dia tak kosong sangat. At least you dah refresh sedikit kelas hari ni sebab dia macam relate-relate kan. So you take lah 10 minutes ke before the class tu buat revision sedikit. Boleh? Supaya cepat tangkap sikit. Okay, kelas boleh ke? Boleh, doktor. Okay, boleh, doktor. Alright, that's good. Okay, thank you class. Have a nice holiday. Esok kan cuti. Thank you, doktor. Okay, doktor.